Nur Nizam. Ketiadaan Ubaidullah juga. Kawalan awal untuk Negeri Sembilan berjaya untuk menghantar bola ke dalam kawasan penalti. Lakukan asakan di sana, tapi lihat bagaimana Nur Nizam. Ketiadaan Ubaidullah juga di bahagian serangan kerana jarang sekali ya, kerana kita tahu Kenadi yang mengalami kecederaan dan itulah yang menyebabkan beliau diletakkan sebagai ya memang betul. Kita tahu bagaimana keberkesanan yang cuba dilakukan oleh Nurilo dalam setiap perlawanan. Pada ketika ini beliau sudah pun menjaringkan itu adalah peluang untuk membolehkan beliau menjaringkan gol, tapi sayangnya tandukan itu tidak tepat ke arah dorongan mencari Safawi, tak berjaya di sana. Bijak daripada Zainal Abidin Jamil yang melakukan hadangan. Berjaya dikawal kemas Podium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Terengganu. Barisan pertahanan Terengganu. Darul Nizam ke arah gerakan ke sebelah kanan. Iksyah Kram. Darul Nizam. Takkan daripada Terengganu ataupun Negeri Sembilan. Berjaya diselamatkan. Hampir-hampir saja untuk Tuhan yang cukup baik daripada Matthew Steenvoorden. Kiri Faris Rifki. Agak terhad juga gerakan. Tidak ada pilihan di barisan hadapan. Semula ke belakang. Pasifi membiarkan kedudukan di sebelah kanan kepada Azam Azmi Murad. Beliau daripada Akram untuk Marin Pil. Paruh masa yang kedua untuk pasukan Terengganu. Untung separuh masa yang pertama mungkin akan mengubah sedikit corak permainan, terutamanya mungkin Tamislav ingin meletakkan pemain-pemain yang terbaik untuk mencari jaringan, ingin lebih kepada corak yang mendapatkan terutama saingan Liga Super. Jadi tidak mustahil dengan kemasukan beliau ini dapat membantu pasukan Terengganu. Ya, saya rasa dengan kemasukan Nurilo, walaupun kita boleh lihat bagaimana di separuh masa pertama tadi menusi kelebihan fizikal yang ada Azam kepada Marin Pil. Darul Nizam Ros Hasni. Di sebelah kirinya Faris Rifki. Darul Nizam. JK Terengganu, mereka lihat ada sedikit kelemahan di sebelah kiri kerana Jack Faye sudah ada kehilangan penguasaan bola, tapi masih lagi untuk Terengganu. Tuhan daripada JK. Masih lagi untuk Terengganu. Perak ketika ini mendalui Kuching City dengan satu jari. Afwan Mazlan melakukan larian di bahagian hadapan. Darul Nizam. Itu Steenvoorden. Semula kepada Syah. Ya, saya rasa ini yang kedua untuk Arun Kumar dalam lawanan bertemu dengan Terengganu ini. Dikawal oleh Jack Faiz. Satu lagi hantaran ke hadapan. Jor di sini sentuhan yang cukup penting daripada Medo. Syarul Nizam. Fungsi dan saya rasa dengan kemasukan Cik Rashid dapat memberikan lebih banyak support kepada Hanti Aun mengawal bola itu terlebih dahulu, dan kita lihat bagaimana Hadin dengan sengaja untuk memijak cuba memberi bola itu sedikit ke belakang. Itu dah menyebabkan kesilapan yang dilakukan oleh Zudin sebentar tadi. Body language yang cuba dilakukan oleh Zaki sebentar tadi. Beliau ingin Syari ataupun menjatuhkan Akia.
Terus daripada Safwan. 83 minit membantu pasukan Terengganu memang salah satu dan pengadil Muhammad Khairul Syahmi.